1 Tawarik bab 3. Inilah anak-anak Daud yang dilahirkan baginya di Hebron. Anak yang sulung ialah Amnon daripada Ahinoam orang Yizriel. Anak kedua ialah Daniel daripada Abigail orang Karmel. Anak ketiga ialah Absalom, anak Maakah, yaitu anak perempuan Talmai, Raja Gesur. Anak keempat ialah Adonia, anak Hagit. Anak kelima ialah Sefaca daripada Abital. Anak keenam ialah Yitream daripada Egla, istrinya. 6 orang dilahirkan baginya di Hebron. Di sana dia bertakhta selama 7 tahun 6 bulan. Di Yerusalem, Daud bertakhta selama 33 tahun. Inilah anak-anak yang dilahirkan baginya di Yerusalem: Simea, Sobab, Natan, dan Salomo, 4 orang daripada Batshua, anak Amiel. Selanjutnya, Yibar, Elisama, Elifelet, Noga, Nefek, Yafia, Elisama, Eliada, dan Elifelet, 9 orang. Mereka semua itu anak-anak Daud, di samping anak-anak daripada para gundiknya. Tamar ialah saudara perempuan mereka. Anak Salomo ialah Rehabeam. Kemudian turun-temurunnya ialah Abia, Asa, Yosafat, Yoram, Ahazia, Yoas, Amazia, Azaria, Yotam, Ahaz, Hizkia, Manasye, Amon, Yosia. Anak-anak Yosia, Yohanan yang sulung, Yoyakim anak kedua, Zedekia anak ketiga, Salum anak keempat. Anak Yoyakim ialah Yekonia, dan anak Yekonia ialah Zedekia. Anak-anak Yekonia, orang tahanan itu, Sialtiel, Malkhiram, Pedaya, Shenasar, Yekamia, Hosama, dan Nedabia. Anak-anak Pedaya, Zerubabel dan Simei. Anak-anak Zerubabel, Mesulam dan Hanania. Selomit ialah saudara perempuan mereka. Selanjutnya, 5 orang lain, Hasuba, Ohel, Berekia, Hasaja, dan Yusab Hesed. Keturunan Hanania, Pelaca, Yesaya, Bani Refaya, Bani Arnan, Bani Obaja, dan Bani Sekania. Keturunan Sekania, Semaya, dan anak-anak Semaya, Hatus, Yigal, Baria, Nearia, dan Safat, seramai 6 orang. Anak-anak Nearia, Elioenai, Hizkia, dan Azrikam, seramai 3 orang. Anak-anak Elioenai, Hodawia, Eliasib, Pelaya, Akub, Yohanan, Delaya, dan Anani, seramai 7 orang. 1 Tawarik bab 4. Anak-anak Yehuda, Peres, Hezron, Karmi, Hur, dan Shobal. Anak Reaya, anak Shobal, ialah Yahat. Kemudian anak-anak Yahat ialah Ahumai dan Lahad. Itulah kaum-kaum orang Zora. Inilah anak-anak Etam, Yizreel, Isma, dan Idbas. Nama saudara perempuan mereka ialah Hazelelponi. Penuel ialah bapa Gedor, dan Ezer ialah bapa Husa. Itulah anak-anak Hur, anak sulung Efrata, bapa Betlehem. Asyur, bapa Tekoa, mempunyai 2 orang istri, yaitu Hela dan Naara. Naara melahirkan baginya Ahuzam, Hefer, Temeni, dan Ahastari. Itulah anak-anak Naara. Anak-anak Hela, Zeret, Yezohar, Etnan. Kos bapa kepada Anub, Hazobeba, dan kaum-kaum Aharhel, anak Harum. Yabes lebih dimuliakan daripada saudara-saudaranya. Ibunya menamai dia Yabes, kerana katanya, "Aku telah melahirkan dia dengan susah." Yabes berseru kepada Allah Israel, katanya,
Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku. Kiranya tangan-Mu menyertai aku dan menjaga aku daripada malapetaka, supaya aku tidak disusahkannya. Allah mengabulkan apa yang dimintanya itu. Kelub, saudara Suha, beranakkan Mehir, yaitu ayah Eston. Eston beranakkan Bet Rafa, Pasea, dan Tehina, bapa Ir-Nahas. Itulah suku kaum mereka. Anak-anak Kenas, Otniel dan Seraya. Anak-anak Otniel, Hatat dan Meonotai. Meonotai beranakkan Ofra. Seraya beranakkan Yoab, yaitu bapa kaum lembah tukang yang dinamai sedemikian karena mereka itu para tukang. Anak-anak Kaleb, anak Yefune, Iru, Ela, dan Naam. Anak Ela, Kenas. Anak-anak Yehaliliel, Zif, Zifa, Tirea, dan Asariel. Anak-anak Ezra, Yeter, Mered, Efer, dan Yalon. Mered memperistri Bica, putri Firaun. Lalu perempuan itu melahirkan Miriam, Samai, dan Yisbah, bapa Estemoa. Istri Mered yang lain, seorang perempuan Yehuda, melahirkan Yered, bapa Gedor, Heber, bapa Soko, dan Yekutiel, bapa Zanoa. Anak-anak daripada istri Hodia, saudara perempuan Naham, bapa Kehila, orang Garmi, dan Estemoa, orang Maaka. Anak-anak Simon, Amnon, Rina, Ben-Hanan, dan Tilon. Anak-anak Yisei, Zohet, dan Ben-Zohet. Anak-anak Shela, anak Yehuda, Bapak Leka, Lada, Bapak Maresa, dan kaum pengusaha kain linen halus dari Bet Asibea. Serta Yokim, orang Kozeba, Yoas, dan Saraf yang menguasai Moab, tetapi kemudian kembali ke Lehem. Segala riwayat ini sudah tua. Mereka itu tukang periuk, penduduk Netaim dan Gedera. Di sanalah mereka tinggal dan bekerja untuk raja. Anak-anak Simeon, Nemuel, Yamin, Yarib, Zerah, dan Saul. Kemudian turun-temurunnya ialah Salum, Mibsam, dan Misma. Anak-anak Misma turun-temurun, Hamuel, Zakur, dan Simei. Simei mempunyai 16 orang anak lelaki dan 6 orang anak perempuan. Tetapi saudaranya tidak mempunyai ramai anak. Seluruh kaum mereka tidak bertambah ramai sebagaimana Bani Yehuda. Mereka tinggal di Bersheba, Molada, Hazar Sual, Bilha, Ezem, Tolad, Betuel, Horma, Ziklag, Bet Markabot, Hazar Susim, Bet Biri, dan Saaraim. Itulah kota mereka sampai Daud menaiki takhta. Desa-desa mereka ialah Etam, Ain, Rimon, Token, dan Asan, 5 perkampungan. Juga semua desa yang ada di sekeliling perkampungan itu sampai ke Baal. Itulah tempat tinggal mereka. Mereka mempunyai salasilah sendiri. Selanjutnya, Mesobab, Yamlek, Yosa, anak Amazia, Yoel, Yehu, anak Yosibia, anak Seraya, anak Asiel, Elioenai, Yaakoba, Yesohaya, Asaya, Adiel, Yesimiel, Benaya, dan Ziza, anak Sifei, anak Alon, anak Yedaya, anak Simri, anak Semaya. Orang yang disebutkan nama mereka ialah para pemimpin dalam kaum mereka. Kaum keluarga mereka berkembang semakin ramai. Mereka pergi ke jalan masuk Gedor sampai ke sebelah timur lembah itu untuk mencari padang rumput bagi kawanan ternakan mereka. Lalu mereka menemukan padang rumput yang subur dan baik. Negeri itu luas, sentosa, dan aman, karena orang yang tinggal di sana sebelumnya berasal daripada orang Ham. Orang yang tertulis nama mereka datang pada zaman Hizkia, Raja Yehuda.
Mereka menyerang perkemahan orang Ham serta orang Meunim yang ada di sana dan menumpaskan mereka itu. Demikianlah sampai hari ini. Mereka menduduki tempat orang itu kerana di sana terdapat padang rumput bagi kawanan ternakan mereka. Sebahagian daripada mereka, yaitu seramai 500 orang daripada Bani Simeon, berpindah ke pergunungan Seir. Para ketua mereka ialah Pelaca, Nearia, Refaya, Uziel, dan anak-anak Yisei. Mereka membunuh sakibaki orang Amalek yang menyelamatkan diri, lalu mereka tinggal di sana sehingga hari ini. 1 Tawarik, bab 5. Berikut ialah anak-anak Ruben, anak sulung Israel. Ruben memang anak yang sulung, tetapi kerana dia telah mencemari petiduran ayahnya, maka hak kesulungannya diberikan kepada keturunan Yusuf, anak Israel, meskipun dalam salasilah dia tidak tercatat sebagai anak sulung. Memang Yehuda yang terkuat antara saudara-saudaranya, bahkan daripada dialah muncul seorang raja, tetapi hak kesulungan tetap pada Yusuf. Anak-anak Ruben, anak sulung Israel, Henok, Palu, Hezron, dan Karmi. Keturunan Yoel, Semaya, anaknya. Kemudian turun-temurunnya ialah Gog, Simei, Mika, Reaya, Baal, Beera, yang diangkut ke tempat pembuangan oleh Tilgat-Pilneser, Raja Asyur. Dialah pemimpin suku Ruben. Saudara-saudaranya menurut kaum mereka seperti yang tercatat dalam salasilah mereka, Yeiel sebagai ketua, diikuti Zakaria, dan Bela anak Azaz, anak Sema, anak Yoel yang tinggal di Aroer dan daerah mereka sampai ke Nebo serta Baal Meon. Di sebelah timur, daerah mereka sampai ke jalan masuk gurun, mulai dari sungai Efrat, kerana ternakan mereka bertambah banyak di tanah Gilead. Pada zaman Saul, mereka berperang melawan orang Hagri yang akhirnya jatuh ke dalam tangan mereka. Kemudian mereka tinggal di perkemahan kaum itu di seluruh bahagian timur Gilead. Bani Gad tinggal berseberangan dengan Bani Ruben, mulai tanah Basan sampai ke Salka. Yoel ialah ketua mereka, Safam orang keduanya, selanjutnya Yainai dan Safat yang diam di Basan. Saudara-saudara mereka, menurut kaum keluarga mereka, Mikael, Mesulam, Sheba, Yorai, Yakan, Zia, dan Eber, 7 orang. Itulah anak-anak Abihail, anak Huri, anak Yaroa, anak Gilead, anak Mikael, anak Yesisai, anak Yahdo, anak Bus. Ahi anak Abdiel, anak Guni, ialah ketua kaum keluarga mereka. Mereka tinggal di Gilead, di Basan dan kampung-kampungnya, serta di seluruh padang ragut Saron sampai ke hujung-hujungnya. Mereka semua tercatat dalam salasilah pada zaman Yotam, Raja Yehuda, dan pada zaman Yerobeam, Raja Israel. Antara Bani Ruben, Bani Gad, dan separas suku Manasye, terdapat 44.760 orang yang gagah perkasa dan sanggup berperang. Mereka terampil memakai perisai dan pedang, terampil melenturkan busur, dan terlatih dalam berperang. Ketika mereka berperang melawan orang Hagri, Yetur, Nafis, dan Nodab, mereka mendapat bantuan untuk melawan orang itu. Maka orang Hagri dan semua yang turut serta diserahkan ke dalam tangan mereka, kerana mereka berseru kepada Allah dalam peperangan itu. Dia mengabulkan doa mereka, kerana mereka percaya kepadanya. Ternakan kaum itu sebanyak 50.000 ekor unta, 250.000 ekor kambing domba, serta 2.000 ekor keldai digiring mereka. Mereka juga menggiring hidup-hidup 100.000 orang. Begitu ramai orang yang tewas terbunuh, kerana peperangan itu terjadi atas kehendak Allah. Mereka menduduki tempat orang itu sehingga masa pembuangan.
Keturunan separa suku Manasye tinggal di negeri itu mulai Basan sampai ke Baal Hermon, Senir, dan Gunung Hermon. Jumlah mereka kian bertambah ramai. Inilah para ketua kaum keluarga mereka: Efer, Yisei, Eliel, Azriel, Yeremia, Hodawia, dan Yahdiel. Mereka itu kesatria yang gagah perkasa, orang ternama, dan para ketua kaum keluarga mereka. Tetapi kemudian mereka berbuat mungkar terhadap Allah nenek moyang mereka dan berbuat kafir dengan mengikuti tuhan-tuhan segala bangsa negeri itu yang telah dipunahkan Allah dari hadapan mereka. Oleh sebab itu, Allah Israel menggerakkan hati Pul, yaitu Tilgat-Pilneser, Raja Asyur, sehingga dia membuang orang Ruben, orang Gad, dan separa suku Manasye. Dibawanya mereka ke Hala, Habor, Hara, serta ke tepi sungai Gozan. Demikianlah sampai hari ini.